بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, pertama sekali marilah kita sama-sama merapatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah menurunkan kita pada malam ini nikmat peluang sehingga kita dapat beriktikaf sebentar di Masjid Sayyidina Abu Bakar. Walaupun cuaca di luar sana hujan, cuaca tidak begitu mengizinkan, tapi adik-adik dapat bersama-sama dengan kita, juga tuan-tuan dan puan yang berada di live Ustaz Islam. Alhamdulillah. Selamat datang tuan-tuan, adik-adik yang dirahmati Allah sekalian. Kita insya-Allah menyambung kembali kuliah tafsir Al-Quran. Sebelum ini kita telah sampai pada ayat ke-33 daripada surah Al-Baqarah. 33 surah Al-Baqarah. Ayat 31, 32, 33 Allah Ta'ala telah menunjukkan kepada para malaikat tentang kemuliaan Nabi Adam AS. Apa kelebihan Nabi Adam berbanding dengan para malaikat? Sebab itu Allah Ta'ala sebut wa'allama Adam al-asma'a kullaha. Kelebihan Nabi Adam AS, Allah ajarkan kepadanya segala nama-nama yang ada di atas bumi, bahkan yang ada dalam syurga, bahkan yang ada di Arash, bahkan dalam riwayat yang kita baca pada minggu lepas, riwayat Zaid bin Aslam mengatakan bahkan Nabi Adam menghafal nama-nama para malaikat keseluruhannya. Itu kurniaan Allah SWT kepada Nabi Adam, mempunyai IQ yang sangat jenius, menghafal segala ilmu-ilmu yang Allah Ta'ala ajarkan kepada dia. Itulah Nabi Adam AS. Kemudian Allah Ta'ala sebut ketika mana para malaikat dengan tawadhu'nya menyebut, qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Kata para malaikat sebentar setelah melihat kebolehan Nabi Adam AS yang Allah berikan kurniaan ilmu padanya, Allah Ta'ala meminta kepada para malaikat untuk mengulang apa yang diajarkan kepada Nabi Adam. Tetapi para malaikat tawadhu dengan menyebut subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana. Maha suci Engkau, tak adalah kami ilmu ini melainkan apa yang Kau ajar kami, wahai Allah.
Itu yang kita selalu dapatkan ya. Adik yang belajar di Menara Gading ya. Mungkin bila balik pulang ke kampung, orang kata belajar mana ni? Belajar intern. Oh, universiti teknikal. Hebat kan? Belajar apa? Bidang apa? Engineering. Hebat ni. Kita pun kata subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Tak adalah kami ilmu melainkan apa yang Allah ajar kami. Semua balik kepada Allah. Itu sebagai satu kita disunahkan menyebut. Tak boleh sebut seperti mana kata-kata Nabi Allah Sulaiman kan, hazan min fadli rabbi, inilah kelebihan Allah Ta'ala berikan kepada aku, dapat belajar di universiti, belajar bidang engineering dan kira kampung pandang tinggi kita ni. Jadi kita tunduk tawaduk. Kata Nabi SAW, barang siapa yang tawaduk, rafa'ahu Allah, Allah akan meninggikan darjatnya. Siapa yang merendah diri, Allah akan tinggikan darjatnya. Tanpa kita mencari-cari publicity, tanpa kita mencari-cari supaya orang memuji kita, mengangkat-angkat diri, mengangkat bagus diri, tak perlu. Secara otomatik mengikut sunnatullah, Allah Ta'ala akan jadikan orang yang merendah diri orang mewah sukses, sehingga Allah Ta'ala akan meninggikan darjat orang yang merendah diri. Kemudian Allah meminta Nabi Adam memberitahu semua ilmu itu kepada para malaikat. Qala ya Adam anbi'hum bi asma'ihim. Wahai Adam, kabarkan kepada mereka, itu para malaikat, semua ilmu yang telah aku ajarkan. Nama-nama apa yang ada kat bumi, nama-nama apa yang ada kat syurga, semualah makhluk Allah ni banyak. Kalau kita nak sebut satu-satu, tak tercakap kita. Kalau kita masuk hutan, semua pokok-pokok tu maupun besar maupun kecil, semua ada nama. Kadang-kadang kalau kita ikut orang yang berpengalaman masuk hutan, dia tahu ini namanya pokok ini pokok ini. Kalau orang tua pun tahu. Kalau tak tahu nama kampung ni pun ada nama saintifiknya. Ikan yang ada di lautan maupun di laut rendah ataupun laut dalam, semuanya ada nama. Seluruh nama-nama itu diajarkan oleh Nabi Adam. Seluruh nama itu Nabi Adam AS. Kemudian Nabi Adam pun memberitahu satu persatu, sehingga nama malaikat disebut. Haza Jibril, haza Mikail, haza Israfil. Ini Jibril, ini Mikail, ini Israfil. Malaikat mendengar kelompok. Hebat dia makhluk ini diciptakan. Ya. Jadi Allah sebut, qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardh. Tengok, bukankah aku dah cakap kepada kamu semua, hei para malaikat, aku mengetahui segala rahsia-rahsia di langit dan di bumi. Itu surat dan tersirat semua yang aku mengetahui. Wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Dan aku mengetahui apa yang kamu zahirkan dan apa yang kamu sembunyikan. Kenapa Allah sebut itu? Kan Allah sebut pada ayat 30, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah kata aku menciptakan satu orang khalifah. Malaikat memberikan pandangannya. Menurut pandangan malaikat, manusia ni suka tumpah darah, suka buat bosak. Kan? Kata orang Melaka buat hauk lah kan? Hauk, orang Melaka. Jadi orang mana? Orang Melaka. Jauh lah. Selamat. Melaka kena belajar bahasa Melaka. Kan? Seronok tak Melaka? Alhamdulillah.
Dia tengok empat orang kan, apa ni belajar tempat lain lah, overseas kan, ada rezeki belajar overseas. Tengok bumi Allah, itu tunduk pada Allah. Makin berisi makin tunduk. Puji Allah. Belajar ilmu, di sebalik kehebatan lecturer, ketahan lecturer, di sebalik itu kehebatan Allah. Allah yang beri ilmu pada manusia, sehingga kita dapat ilmu. Allah muliakan kita dengan ilmu. Itulah Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Pengasih, Maha Penyayang kepada kita. Kemudian, kenapa Allah sebut aku tahu apa yang kamu zahirkan dan apa yang kamu sembunyikan? Adakah malaikat ada sembunyikan sesuatu? Ini yang tergantung suspend lepas malaikat dia tu. Aku tahu apa yang kamu zahirkan. Maksud apa yang kamu zahirkan, kata ulama mufassirin, nanti kata malaikat, kata ja'al fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Apakah kamu nak ciptakan manusia yang cenderung menumpahkan darah dan melakukan kerosakan? Itu apa yang dia ucapkan, dia zahirkan. Wa a'lamu wa ma kuntum taktumun, dan apa yang kamu sembunyikan pun aku tahu. Adakah malaikat ada sembunyikan sesuatu? Tidak ada. Malaikat tidak akan menyembunyikan apa kepada Allah. Dia tidak akan bermaksiat. La ya'suna Allah. Tak ada timbul kata kuali. Tapi ada satu makhluk yang duduk dalam kelompok para malaikat. Dia nampak orang, tak sebut apa-apa pun. Dia tak sekali dengan malaikat sebut al-taj'al fiha, tak sebut. Nampak orang senyap dia. Tapi dalam hati ada hasad, ada bengkak. Kata orang kata bengkak, ada dalam bengkak. Mana dia? Berapa darah kata orang tu. Istilah-istilah orang tu saja istilah orang tu. Mana dia? Pasal apa dia diciptakan? Siapakah makhluk itu? Siapa? Iblis. Iblis. Ada yang mengatakan iblis ini dari kalangan malaikat. Tidak. Iblis bukan daripada kalangan malaikat. Dia bukan asal dari malaikat. Dia diciptakan daripada api. Malaikat diciptakan daripada cahaya. Itu adalah Quran sebut illa iblis aba wastakbar, illa iblis wa kana minal jin. Iblis dia daripada kalangan jin, bukan daripada malaikat. Cuma bila Allah perintahkan malaikat, dia pun termasuk jin. Itu sebagai hukum Allah Ta'ala. Bila perintahkan malaikat, maka jin itu termasuk. Jadi tak perlu Allah kata wahai para malaikat, wahai jin. Allah perintah malaikat, jin pun termasuk. Itulah firman Allah Ta'ala yang kita sambung malam ini, ayat ke-34. Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Maksudnya, dan ingatlah wahai Muhammad. Ini maksudnya adalah kamu ingat, remind balik, kenangkanlah wahai Muhammad ketika mana Allah berfirman, kami berfirman kepada para malaikat, sujudlah kamu kepada Adam. Maka sujudlah mereka kecuali iblis. Aba wastakbar, ia enggan dan takabur. Takabur maksudnya apa? Besar diri. Dan adalah ia termasuk golongan orang-orang yang kafir. Makanannya diri. Maksudnya iblis kafir, iblis yang sombong atau takabur ini termasuk orang kafir. Inilah ayat yang mengkantaikan siapa yang
enggan. Ya. Ayat ini Allah sebut iblis enggan. Kalau kita tengok dalam surah lain, iblis saja jawab apa dia punya alasan kenapa dia tak mau sujud. Apa alasannya? Kalau kita rujuk surah Al-A'raf, surah Al-A'raf, ya, Allah sebut وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ لَمْ يَكُنْ مِنَ السَّاجِدِينَ. Semuanya kami telah menjadikan kamu dan kami telah menentukan para hamba kamu, dan kami telah berfirman kepada para malaikat, sujudlah kepada Adam. Maka semuanya sujud melainkan iblis. Dia tidak termasuk di kalangan orang-orang yang sujud. Lalu dia kata apa? Qala ma mana'aka alla tasjud is amartu. Qala ma mana'aka alla tasjud is amartu. Qala ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ayat 11 dan 12. Kata iblis, dia kata Allah SWT, apa yang menghalang kamu untuk sujud kepada Adam ketika aku memerintahkan kamu? Lalu dia kata, aku lebih baik daripada dia. Ini puncanya. Sejarah segala kejahatan adalah sombong, bongkak, takabur, merasa diri lebih baik daripada orang lain. Ana khairun minhu, aku lebih baik daripada dia. Engkau ciptakan dia daripada, engkau ciptakan aku daripada api, dan engkau ciptakan aku daripada api, kata iblis. Sedangkan Adam itu engkau ciptakan daripada tanah. Dia buat bandingan. Kalau ikutkan dari segi penciptaan, malaikat tak mulia ke? Malaikat pun mulia, dia ciptakan bercahaya, tapi dia boleh sujud dia. Kerana Allah bila perintahkan sesuatu, tidak ada alasan kita buat. Allah bila perintahkan kita menghadap kiblat, kita menghadap kiblat. Bukan bermaksud kiblat tu Kaabah tu kata orang yang tak faham ni, dia kata orang Islam ni macam orang kafir, dia kata ni orang kafir, kata orang Islam kata orang Buddha ni sembah berhala, tapi orang kafir ni, orang Buddha ni sembah berhala, tapi orang Islam tu pun sembah kotak hitam. Macam mana jawab? Kita kata kotak hitam tu bukan menunjukkan Tuhan, bukan menunjukkan Allah di situ, tetapi ia perintah Allah. Perintah Allah kalau nak menghadap, nak solat, menghadap ke sana. Allah suruh menghadap sana, kita menghadap sana. Apa alasan Allah menghadap? Allah a'lam. Kita patuh pun, tak payah nak bagi-bagi alasan. Kenapa? Apa aja kan? Kalau kita tanya banyak benda ni, seolah kita rasa kita ni bijak. Iblis, jadi dia buat perbandingan. Sebab itu kita ni dalam hal-hal ta'abud, dalam ubudiyah, kita ikut dulu, lepas tu baru kita kaji. Kenapa? Ada kali kita jumpa alasan, ada kali kita tak jumpa. Sebab itu dalam Quran, bila Allah perintahkan satu benda, ada kalanya Allah Ta'ala beri alasan, ada maqasid dia. Allah Ta'ala haramkan haram, Allah sebut sebab
yas'alunaka 'anil khamr qul fihima ithmun kabirun wa manafi'un lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Mereka bertanya kepada kamu tentang arak, katakanlah pada arak itu ada manfaat dan ada mudarat. Ada keburukan, tapi keburukannya lebih besar. Boleh memabukkan. Ada kalanya Allah Ta'ala sebut, ada kalanya Allah Ta'ala sebut, tak sebut. Seperti pengharaman khinzir, Allah tak sebut sebab. Hurrimat 'alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir. Diharamkan kepada kamu daging khinzir. Ada tak Allah sebut sebab apa? Kita mula kata kenapa? Kita mencari-cari sebab kerana khinzir ni makan benda-benda kotor. Dia tengok ayam ni dah makan, dia makan benda. Kadang ada makan najis. Ada juga makan benda kotor kan? Ya ke? Kalau makan benda kotor, kalau ada orang letak khinzir ni, dia bagi jaga, bagi makan sayur, bagi makan benda berhasiat, adakah diubah menjadi halal? Sebab itu kita jangan bagi alasan. Bila Allah haramkan, kita kata, ya, sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami taat. Kenapa khinzir haram? Kalau orang barat tanya, orang kafir tanya, kita kata apa? Orang non-Muslim kata, kita kata kerana Allah haram, Tuhan kami haramkan. Yang bagi alasan makan benda kotor tu, itu bukan alasan, itu bukan sebab, tapi kerana Allah haram. Jadi malaikat ni tak ada tanya sebab apa orang nak kena sujud. Dia terus sujud. Yang ini baru bagus, kan? Tapi lah bukanlah maksudnya kita tak boleh tanya sebab apa kita solat. Boleh, kita kaji. Tapi kita patuh dulu, baru kita kaji apa hikmah solat, kan? Sebab tu ada timbulnya ilmu maqasid syar'iyah, ilmu objektif syariat. Kenapa syariat menetapkan sekian? Kenapa menetapkan sekian? Supaya kita faham ilmu syariah ni adalah ilmu untuk meletakkan masalih linnas, maslahah kepada manusia. Bukan macam robot dia suruh buat benda ikut dia, kan? Tapi ada sebab. Dan sebab itu ada yang Allah sebutkan, ada yang sebut dalam hadis, ada yang tidak disebutkan. Ya, kalau ulama mencari-cari sebab untuk menambah keimanan. Ya. Satu lagi persoalan lagi. Kenapa Allah perintahkan sujud? Itu tadi kita sebutlah. Apakah yang maksud dengan kalimah sujud di sini? Para ulama khilaf maksud sujud di sini. Apakah sujud ini maksudnya sujud macam mana kita sembahyang tu? Sujud. Ataupun sujud ni membawa maksud tunduk saja. Seperti mana yang disebut oleh Ibn Manzur punya kitab Lisan al-Arab, satu kamus besar kan? Ceritakan tentang istilah-istilah Arab ni apa maksud. Kalimah sajadah membawa maksud dua. Pertama, membawa maksud tunduk hormat. Macam orang Jepun buat ada tunduk hormat, itu pun dia bagi sujud juga. Asal dari segi bahasa lah, dari segi yang kedua, maksudnya sujud yang betul lah. Sebagian ulama mufassirin mengatakan yang dimaksudkan dengan sujud ini adalah tunduk hormat. Bukan macam sujud sembah Allah tu, sembahyang tu, tunduk hormat. Sebab itu ada yang mengatakan tidak boleh sujud melainkan pada Allah. Sebagian ulama mengatakan ini antara alasan saya kata sebab tunduk hormat ni, antara ini disebut dalam surah Yusuf ayat 100. Ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa rafa'a abawayhi 'ala al-'arsy wa kharru lahu sujada.
dan ia Yusuf menaikkan kedua orang tuanya ke atas singgasana dan mereka semua merebahkan diri seraya bersujud. Ada yang mengatakan mereka tunduk hormat kepada ayahnya Nabi Yaqub. Ayah Nabi Yusuf adalah Nabi Yaqub kan. Ada pandangan mengatakan yang dimaksudkan sujud ini betul sujud, dia sujud betul. Sebab syariat umat-umat terdahulu sebelum umat Nabi Muhammad SAW memang dibolehkan untuk sujud kepada orang-orang yang alim. Namun cara memuliakan seperti itu telah dihapuskan dalam agama kita. Memang boleh sujud kepada Nabi, Rasul sebagai tanda menghormati, memuliakan dia. Tapi syariat itu telah diharamkan dalam syariat kita, tak boleh. Sebab itu kadang-kadang kita baca, kenapa sujud? Jangan heran lah kita baca orang dulu kan, syariat-syariat terdahulu, cara memuliakan mereka dengan sujud. Sebab itu Nabi SAW pernah sebut dalam satu hadis, ada satu orang sahabat kata Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu, dia pernah bercerita, aku pernah datang ke Syam. Setibanya aku di sana, aku menyaksikan mereka bersujud kepada para pendeta dan pemuka agama mereka. Lalu aku katakan, engkau ya Rasulullah lebih berhak untuk dijadikan tempat bersujud. Sahabat-sahabat, dia pun mengularkan kata-kata ini. Maknanya memanglah menjadi satu kefahaman yang biasa dulu. Kalau tanda hormat tu mereka sujud. Sujudnya sujud semayang kan? Lalu kata Muaz, alangkah baiknya kalau yang dijadikan tempat sujud tu engkau lah ya Rasulullah. Kata Muaz, maka baginda Nabi SAW bersabda, la law kuntu amiran basharan an yasjuda li basharin la amartu al-mar'a an tasjuda li zawjiha min 'azami haqqihi 'alayha. Tidak, seandainya aku dibolehkan memerintahkan manusia untuk bersujud kepada seseorang manusia, maka aku akan menyuruh seorang isteri untuk bersujud kepada suaminya kerana keagungan haknya atas isterinya. Hadis ini riwayat Abu Daud, Al-Hakim, At-Tirmizi dengan sanad yang hasan. Nabi beritahu ni tak boleh sujud pada manusia kan. Kalau bolehlah kan, seorang manusia boleh sujud dengan manusia, aku akan suruh isteri sujud pada suami kerana besarnya hak suami, kedudukan suami itu. Ini hadisnya, hadis yang katakan wajib taat kepada suami, suami isteri. Kalau adik-adik ni masih bujang lagi kan, nanti kalau nak cari calon-calon isteri, cari yang muda itu kata taat, mudah kan. Sebab kalau tak ada ketaatan susah, nak hidup tu susah, nak buat urusan rumah tangga susah. Ataupun yang berasa pandai, tak boleh tak. Dia beza kalau hal-hal yang menyebabkan pencapaian ilmu tu tak apalah, berbincang tak apa, konsen ilmu tak apa. Tapi kalau hal-hal yang menyebabkan dasar yang memerlukan ketaatan, maka kalau dapat isi yang banyak cakap, banyak songeng, yang ni payah. Kalau nak cari yang baik, taat, kita kena jadi taat, kita kena jadi baik. Itu Allah Ta'ala akan letakkan tayyibuna lit-tayyibat. Orang yang baik akan dipertemukan dengan orang yang baik. Selingan Dan sebahagian lagi mengatakan sujud tersebut ditujukan bagi Allah, dan Adam AS hanya menjadi tempat
kiblat saja. Ada yang mengatakan, para ulama mufassirin mengatakan, sujud yang dimaksudkan itu adalah sujud yang ditujukan kepada Allah. Nabi Adam itu hanya kiblat dia saja. Macam Allah suruh sujud menghadap kiblat lah, kan? Kita sembah Allah tapi kiblat dia menghadap situ, kan? Sebagaimana firman Allah Taala, aqimus salata lidulu kisyams. Jadi kelas salat dari sesudah matahari tergelincir. Mengenai firman Allah Taala, fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Maka bersujud dan mereka semua kecuali iblis. Ia enggan serta takabur dan adalah ia termasuk golongan yang kafir. Kata Qatadah, musuh Allah iblis iri hati terhadap Adam alaihissalam atas kemuliaan yang telah dianugerahkan Allah kepadanya. Lalu iblis itu berkata, aku diciptakan dari api sedang ia Adam diciptakan dari tanah. Ini adalah dosa yang pertama kali terjadi, iaitu kesombongan musuh Allah. Kita kena ingat, sebab itu Allah larang sifat takabur ni. Allah sebut, wala tamshi fil ardi maraha, jangan berjalan atas muka bumi dengan sombong, bongkak. Dan Nabi sebut dalam satu hadis, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min kibr. Tidak akan masuk syurga orang yang di dalam hatinya terdapat kesombongan, meskipun hanya sebesar biji sawi. Sombong. Bahkan ahli syurga yang akan masuk ke dalam syurga, mereka merasakan mereka dapat masuk syurga bukan kerana amalan, tetapi rahmat Allah. Tapi kalau orang yang merasakan dia layak masuk syurga kerana banyaknya amalan dia, artinya dia merasai kelebihan itu datang dari dia. Sedangkan Allah dengan rahmat menggandakan segala amal soleh. Paling sedikit satu amal soleh 10 ganda, dan dia boleh pergi sampai 700 kali ganda, dan boleh jadi sehingga tidak boleh dihitung. Tetapi amal-amal keburukan tidak digandakan. Sebab itulah kalau manusia dapat masuk syurga Allah Ta'ala kerana amalan dia digandakan, Allah ganda. Kalaulah Allah Ta'ala bagi adil lah, satu kebaikan, satu pahala, satu keburukan, satu dosa, kata orang Melaka kita ni, terlopok kita ni, memang tak boleh, susah masuk syurga, susah. Jadi Allah mempermudahkan jalan kebaikan, Allah susahkan jalan keburukan. Pun begitu ramai yang pilih keburukan. Sebab itu kalau orang yang banyak dosanya daripada pahalanya, memang dia orang yang bukan bersyukur. Sebab apa? Dia tak akan bersyukur. Satu lagi, mungkin kalau dia buat kebaikan pun tidak dikira kebaikan kalau ada sifat takabur, bagi diri, sombong, bongkak, takabur, riak, satu virus kepada amalan yang menyebabkan Allah tidak terima. Walaupun 100 tahun kita buat amalan, tapi kalau kita rasa kerana kita buat untuk kepentingan kita, bukan untuk capai redha Allah, Allah tak kira sebagai satu amalan. Nak kira pada satu amalan itu diterima oleh Allah, menepati 2 ciri. Yang pertama, ia amalan yang ikhlas untuk cari redha. Buat satu tu bukan kerana kepentingan kita, tetapi kerana Allah. Yang kedua,
buat sesuatu tu mengikut sunnah Nabi ataupun menepati syariat yang Allah turunkan. Kedua-dua ni kalau menepatinya, maka barulah Allah Ta'ala akan terima sebagai satu amal salih. Lepas itu kita baca surah Al-Mulk, Allah Ta'ala sebut Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah yang menciptakan kematian dan kehidupan semata-mata nak menguji siapa di kalangan kamu yang terbaik amalannya. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu pernah ditanya, apakah yang dimaksud dengan ahsanu amala, iaitu amalan yang terbaik? Kata Abdullah bin Abbas, akhlasuhu wa aswabu. Orang yang paling ikhlas dan orang yang paling tepat mengikut syariat. Dua ni barulah settle, barulah Allah tak terima yang masalah. Adik-adik duduk kat sini menepati syariat, duduk dalam hati ikut SOP kan. Tinggal lagi dalaman saja. Kalau dalaman nak ikhlas, duduk sabar, macam nak tunggu isyak, betul-betul nak kenal ilmu, betul-betul nak bersihkan hati, nak kenal Allah, nak belajar ilmu Allah, belajar tafsir, maka Allah terima amal soleh. Tapi kalau sebaliknya, adalah harap-harap semuanya ikhlas. Kita mudah Allah Ta'ala bagi kita dengan ikhlas. Jadi sombong dan takabur ni kalau ada, dia merupakan ibu segala kejahatan. Daripada penyakit dalam hati, hasad. Nabi kata tidak boleh hasad melainkan kepada dua yang disebut, iaitu satu orang yang dikurniakan ilmu, kemudian dia mengajar kepada orang lain, dia rasa hasad. Kenapa aku ada ilmu tak boleh ajar kepada orang lain? Kawan aku boleh ajar kepada orang lain, kenapa aku tak boleh ajar? Apa kurang ke ilmu kita? Kan? Kita mungkin belajar cemerlang, nak bantu belajar yang tak berapa cemerlang. Kita kongsi ilmu. Apa kurang ke ilmu kita kalau kita kongsi? Tak, mungkin akan bertambah lagi keberkatan. Apa yang kita infakkan, dia akan subur dan mujahadah. Tapi apa yang kita terliputkan, Allah akan habiskan. Ya, kita pergi laluan pada azan, insyaAllah.
Di dalam hati iblis telah terdapat kesombongan, kekufuran dan keingkaran yang menyebabkan ia terusir dan terjauh dari rahmat Allah dan daripada rahmat Allah SWT. Sebab itu sombong dan takabur disebut dalam satu ayat kursi. Al-kibr, sombong ini kata Allah dalam hadis kursi adalah pakaian. Jangan kamu pakai pakaian aku. Sombong ni kalau pada manusia, boleh pada makhluk dia jadi tak elok. Sebab itu adalah untuk Allah. Allah sifatnya mutakabbir. Itu untuk Allah saja. Untuk orang lain tak boleh. Kalau kita ambil pakaian Allah, dia boleh menjurus kepada kekafiran, kekufuran. Sebab Allah beri alasan iblis kufur apabila aba wastakbar, enggan dan sombong. Sombong perintah Allah. Kalau dia cakap dengan manusia, walaupun dia bergelar Islam sekalipun, tapi kalau sombong dengan Allah, sombong dengan syariat Allah, mencabar syariat Allah, hati-hati, boleh tergelincir akidah. Kerana keputusannya adalah kamu. Apa maksud kufur? Kufur maksudnya tutup. Al-kufur. Sebab itu kita sebut adalah kafara dosa. Kafara ni maksudnya Allah tutup dosa kita. Kafara dosa. Jadi tertutup dari rahmat Allah. Wa kana minal kafirin. Itulah keputusan yang Allah berikan kepada iblis, yang mana dia daripada kalangan jin. Itu jin ni tak semuanya kafir. Ada jin yang soleh, ada jin yang Islam. Ibn Hajar Al-Asqalani telah menulis satu kitab Al-Isabah yang menghimpunkan semua nama-nama sahabat Nabi. Ada di kalangannya sahabat-sahabat Nabi di kalangan jin. Nama semua pelik-pelik, dihimpunkan. Jadi ada sahabat-sahabat Nabi di kalangan jin. Sebab apa jadi sahabat? Sebab Nabi ni diutuskan bukan kepada manusia ya, pada seluruh alam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kata Allah Taala, aku tidak utuskan kamu melainkan rahmat seluruh alam. So manusia, jin, seluruhnya lah, malaikat, bahkan batu-bata, haiwan, semuanya mengetahui adalah Nabi ini adalah Rasulullah. Ada satu ketika di Madinah, satu tempat tu terjadi seekor unta ni mengamuk di satu kebun. Dia mengamuk, meronta-ronta sampai Nabi SAW pun lalu. Kenapa ni? Kata sahabat, jangan masuk ya Rasulullah, ni unta tengah mengamuk. Tak tahu sebab apa. Rasulullah kata, bagi aku masuk. Rasulullah masuk, tiba-tiba unta tu cool je. Dia datang kepada Nabi SAW, ditundukkan dia punya kepala ke riba Nabi, dia menangis unta. Cerita ni disebut dalam hadis sahih riwayat Darimi. Dia menangis, dia mengadu dengan bahasa dia lah, Nabi faham. Nabi kata dia mengadu, dia diberi makan sikit, kerja banyak, atau dia bagi kerja banyak, makan sikit. Allahu Akbar. Unta kan mengadu dengan Nabi SAW. Lalu Nabi bagi tahu, sahabat-sahabat semua terkejut, macam mana Nabi boleh faham? Lalu Rasulullah SAW sabda, tidak ada satu orang pun, tak ada satu makhluk pun atas muka bumi ini, melainkan dia mengetahui aku adalah Rasulullah, melainkan jin dan manusia yang derhaka. Jin dan manusia yang derhaka.
boleh terima Nabi ni adalah Rasul. Bukit Uhud pun bergegar bila Nabi naik ke Bukit Uhud. Dari peluang kalau buat umrah tengok Bukit Merah Uhud. Dia tu pernah bergegar rindukan Nabi. Di Masjid Nabawi ada satu pohon tamar dulu, yang mana Nabi dulu naik khutbah dekat dengannya. Bila Nabi turun dia menangis. Dia rindukan Nabi. Nabi kata, Nabi usap. Nabi kata kalau aku tak usap dia akan menangis sampai kiamat semua akan tengok dia menangis. Tumbuhan pun rindukan Nabi. Kalau kita pun tak ada perasaan nak rindukan Nabi, sayangkan Nabi, ikut sunnah Nabi, kini kita lagi teruk kepada haiwan yang tidak ada taklif, tidak ada tanggungjawab beribadat. Allah bersebut, Subhanallahi ma fis samawati wal ardh. Semua yang ada di langit, semua yang ada di bumi, semua bertasbih kepada Allah. Allah beritahu kepada manusia tu, kamu ni sebaik-baik makhluk aku ciptakan. Semua ni bertasbih. Maka aku perintahkan kamu bertasbih pada waktu pagi dan petang. Itu pun kita tinggal. Datang ke masjid, dapat datang malam dengan subuh pun kita tinggal. Tak malu ke kita dengan pokok? Tak malu ke kita dengan kambing? Tak malu ke kita dengan haiwan-haiwan burung-burung? Mereka semua bertasbih. Semua ingat Allah. Sebab itu jangan sombong, jangan takabur. Kita hidup ni sekejap. Ada yang satu umur dengan adik ni sama ni, tapi dah tak duduk kat sini dah. Ada yang meninggal, ada kawan-kawan mungkin pernah meninggal dunia. Yang meninggal tu, dia duduk dalam kubur tu lagi lama lagi duduk kat sini. Orang yang mati 500 tahun dulu, umur dia pun 50, 40 tahun, 30 tahun. Tapi dah 400 lebih tahun duduk dalam kubur. Apa yang ada umur? Itu jangan sombong, jangan takabur, jangan belagak. Kalau kita belagak sombong takabur ni, Allah benci, manusia pun benci. Semua benda yang merugikan, apa yang kita dapat? Itu kita kena humble, manis muka dengan orang, rendah diri, jangan sombong. Bila bercakap, pandang, jangan pandang tempat lain. Bila bersyarat, panggil, jawab, muka manis. Sekarang ni tak tahulah generasi apa ni. Kadang-kadang orang cakap semua tengok handphone, tak nak pandang. Handphone pun tak boleh masuk kubur. Adab kita yang penting. Adab kita yang penting. Begitu kita kena didik hati kita. Macam mana nak bagi didik hati kita selalu rasa tawaduk? Hadirlah majlis ilmu. Kerana ilmu ni menjadikan kita selalu rendah diri. Tapi kalau kita disombongkan dalam majlis ilmu, hati kita akan keras. Allah akan jadikan dia keras. Kerana dia suka bercakap, dia tak suka orang cakap pada dia. Ada orang yang tak boleh, dia ni cakap lama-lama apa dia cakap. Tapi bagi mic dia je nak cakap. Kalau dalam syarat dia je nak cakap. Jadi kita kena banyak mendengar daripada kita cakap, supaya kita dapat ilmu. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kita keberkatan dalam majlis yang kita duduk walaupun seketika ini, sehingga ia menjadi satu saksi nanti di hadapan Allah kita pernah menuntut ilmu, mengenal Allah, mempelajari tafsir Quran, mempelajari majlis ilmu. Dan Allah Ta'ala berkati, dan mudah-mudahan kita diberikan istiqamah dalam melakukan amal soleh, insya-Allah. Ada soalan? Belum kita tutup? Tak nak buka soalan? Ada buka soalan? Ada soalan? Ada? Yang baru-baru datang untuk semangat sikit. Okay, insyaAllah kita tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a
ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. بالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.